Assalamualaikum. Hari ini kami nak bawa hangpa jalan. Bawa hangpa jalan-jalan. Dekat sebelah depan sana, Nun. Banjaran Nakaban. Daripada si ujung sana. Sampailah ujung situ ikut jalan kampung. Okey. Jom kita tengok. Tak macam besar. Lebih lah. Kacau lah kereta ni. Sini je lah. Oh, lepas lah. Lepas apa pegang kot dia. Baik. Lah. Jumpa lah. Buang ayak dalam sungai. Datang. Tengok dia buang sampah dalam sungai tu. It's not good lah. Ni bukan amalan kita, okey? Tak tahu malam mana. Ingat kita naik motor ni, kita lekeh je. Malu muka segok. Tu dia botol yang dia tuk tadi. Nampak tak tu? Tu, look at this. Botol Red Bull, kayanya ha. Okey, lepas ni kita dah sampai dekat jalan lorong ni, lorong Penghulu Jaafar. Apa tengok dia punya scene. Cantik. Oh, tu. Oh, cantik dia. Nampak bulan kereta apa semua, bulan. Padi, pokok padi. Pokok-pokok padi, pokok-pokok padi dah belah sana. Dia cocok tang sini, dia cocok tang sana. Okey, try boleh tak? Lebih sangat kita nak potong dengan lori depan tu. Ha. Nanti tempat ni, kampung ni, nampak hampa. Memang lawa. Lagi hampa dengar punya angin tu. Maksudnya bagi cantik tu hampa tengok kumpul. Alah, tak nampak lah pula. Dah kena duduk sini. Tak boleh nak pegang dengan tangan. Memang best gila lah. Duk pusing kot sini. Orang tu kot lawa. Cuaca dekat sini lah memang sejuk. Jalan ni memang penuh dengan budak-budak. Budak-budak kampung ni lah ambil angin. Nama pun dekat kampung kan. Eh, nak jual lembang. Tengok ke tepi. Oh. Kat bawah, kat bawah. Kat bawah pula tepi. Apa? Kat bawah. Ini nak stop. Dah nak stop.
cantik. Pakai tu lagi cantik. Jom, try turun. Daripada atas tu, nak pergi ke bawah ni. Okay, jom. Turun kat situ. Ada tangga. Ada tangga turun kat depan tu. Dah, ambil lah kunci motor. Semua dah ambil dah. Nak pergi jalan lalu hutan, bawa duit banyak-banyak. Oh, tangga nak turun ni pun memang ngeri ni. Tengok kaki kanan dulu. Bukan pasal apa, takut dengan apa ni ya. Bukan takut pasal apa. Takut kita kacau dia. Betul je lah. Ayak membeh lah sekarang ni. Okey. Sukses. Jangan duduk pergi depan tu. Tahun ni dah ha. Kat sini pun memang dah nampak cantik lah. Ha, nampak tu. Ada batu-batu semua. Dan ni projek lancungan banjir yang kerajaan buat. Kalau tak silap saya dalam 5-6 tahun lepas dah siap. Bila ambil simpol ni. Nampak kan tu. Nampak ni boleh tahan juga cantik. Ni ada ayak turun dekat tanah apa semua ni. Sini pun ada banyak batu. Batu-batu ni mungkin apa tambah daripada atas tu bagi landai. Kita tengok daripada atas tu landai untuk turun ke sini. Ke tempat ayak ni. Tapi kena hati-hati lah sikit sini. Ikan memang banyak sini. Duduk kat sini saat ni dah nampak 3-4 ekor ikan lah. Ini kelepok mancing pun rasa jempes juga ni. Nak habis lah. Lawat-lawat tuan ni, jalan-jalan dekat tepi tepi apa tadi ni lupa lah nama tepi ni lencongan banjir Pangan Timur Tasuh. Tempat ni rasa-rasa sesuai tak untuk buat apa ni, apa install punya tu, port install. Port install kan orang nak ambil lah ni, port install. Port untuk Instagram tu. Nampak tu. Tu. Duk menikmati keindahan. Keindahan alam. Dan keindahan dari Perlis. Ha, jom. Kita beralih ke tempat lain pula. Kita nak pergi belah sana. Ha. Sekolah-sekolah tengok apa. Rekod dia orang rasa orang rekod dia. Memang ada rekod dia pun. Dah lama duduk tempat ayak. Patut dia pun tak pergi mandi lah sini. Sebab rasanya kat situ dalam kot tu. Ha, depan tu dalam. Ha, jom lah kita pun. Jom. Let's go. Let's go mana? Okay, next destination. Bukan final destination. Bukan Lontan. Lontan tu besar lah. Tak mahu. Scary. Ni dah pukul apa lah ni? Sekarang pukul. Awan pun tengok tak awan. Nampak tak awan? Betul je
berapa cantik ni kat sini. Hari ni cuaca alhamdulillah okey. Kalau tidak pagi tadi, tengah hari tadi hujan sat. Tu nampak rumput lalang tu, bunga dia. Nampak. Ha, situ pak selfie okey. Baik, nak tampak dia gerak-gerak ah. Tepi tu. Pak belalang. Sayang. Wah, pak ketengkoi. Eh? Bukan pak belalang. Lah kita tumpang lalu. Tak kacau dia pun. Sampai dah. Jalan ni pun mereka buat elok dah. Dulu jalan ni batu-batu je. Batu-batu besar lah. Batu besar. Ni batu halus. Dia dah letak batu halus. Cantik tu. Ni. Sekejap lagi kita akan jalan daripada sini. Pergi ke hati yang. Pergi ke sana. Pergi ke hujung tu. Yang ni. Kalau kita tengok ni. Yang ni lah. Ni. Yang ni Banjaran Nakawan. Banjaran Nakawan ni. Daripada hujung tu. Sampailah ke hujung sana. Sempadan ni belah peralih belakang bukit ni Setun. Thailand punya. Yes. Jadi dia bahagi tu yang dekat bukit-bukit ni. Kalau tengok bukit-bukit depa semua tu belakang tu sikitlah kononnya lah. Rasanya lah. Okey jom. Oh ambil kot ni lagi best. Oh style baru vlogging. Tinggi bukan main. Kita tak ada drone, kita pakai lantang ni. Angkat kayu tinggi-tinggi apa semua. Bukan jadi drone. Jadi prone. Kalau kita pergi belah sana lagi ada ikan apa? Ikan. Macam kak rumput tu. Oh, ha, ha. Ya. Dia ingat nak balik no lah. So, pergi ni. Pergi bukit. Pergi bukit lah. Dia pun kata bukit ni boleh pergi ke Bukit Ayak betul ya? Bukit Ayak? Ha. Betul lah. Ha. Ikut jalan mana? Ikut jalan ni. Ni jalan jalan macam ni boleh sampai Bukit Ayak? Dah ni. Ni bawa. Itu Minita. Jalan tu Minita semua. Oh ni? Kira... Jalan tu Minita semua. Boleh masuk pikuk tu terus sampai Bukit Ayak? Oh, dia cabang banyak-banyak. Semua cabang pun Minita. Tu dia. Dah syat lah lah ni. Buka ni. Buka dalam. Weh. Haa. Oh, buka weh tu dia nampak lah. Kalau daripada Banam Sak memang tunjuk. Kau masuk kat hutan ni. Oh. Belah sana bukit lah. Kau weh. Oh, ada. Hmm. Oh, betul eh. Nu daripada depan sana nu dah boleh pergi ke bukit. Di atas ni ada titik. Ha ha ha. Kat tu boleh pergi tu. Yalah. Kecilah ni. Dah kami pergi dah depan tu sat ni. Pipi tong tu depa kata kawasan tentera, tak jadi nak masuk, takut. Kawasan tentera. Dah tulis depan tu. Dia buat tu dah larang masuk kawasan tentera kan. Tapi boleh jadi juga PJA duduk pi ronda-ronda atas ni kan. Boleh jadi ya. Oh, tak tahu lah pula. Haa, tu lah. Belah tu. Haa, belah tu. Ini kan masuk di jalan ni terus kan. Dia kata kawasan tentera. Lepas tu depan tu pun ada satu. Depan tu pun dia kata ada kawasan tentera kan. Tak boleh nak masuk. Oh. Kan kita turun daripada bukit. Bukit-bukit tu kan. Haa, haa, haa.
mata dia. Kelihatan tak biar. Semua dah tepi tu. Kan tu ya. Okey, ambillah makan. Ha, masa nak kena bayarlah ni. Tak ada apa pun. Ha, boleh free.